Tempat Nabi Musa dulu Muhammad munajat dengan Allah Taala. Tempat Nabi Musa saudaramu Muhammad. Sinilah tempat dia munajat dengan Allah Taala. Tempat dia kecek dengan Tuhan sama sore. Wa kallamallahu Musa taklima. Tu di Bukit Tursina tu. Di masa Nabi Musa dulu. Nabi semayah situ untuk nak membesarkan tempat saudara dia. Tempat bersejarah. Ha, muka Nabi tak tahulah Musa lagu mana. Situlah Nabi Musa munajat tu. Ya apa ni? Ya, dia tinggal kaum dia kepada Nabi Harun tu. Dia lari daripada Firaun dulu ke? Kat belah laut Persia dah, dia marilah situ. Noyak kata, bawa ramah. Ha, tu dia antaranya. Dia sesat daripada tih 40 tahun. Duk makan apa? Bilmanni wassalwa. Makan burung puyuh dengan misai madu. Ha, turun daripada langit. Tu buat Bani Israel zaman dulu. Ha, tu noyak tu. Ha, tu. Dia tinggal situ pada Harun. Suruh tengok kaum dia ni. Harun tengok tak padah. Orang tak hera ke Harun. Musa pergi perak dah. Kata di Musa Samiria tu. Lah, Musa pergi cari Tuhan dek ni. Tuhan dek sini ni. Kena ya wak anak lembu. Ha, ya wak patung, ya wak sepengah kita wak lembu belaga dah. Ya ambil lah pasir lepas bekas tapak kaki Jibril, boh lah perut lembu tu. Tak lembu tu ya wak dengan tanah tu. Jalan ngok ngek. Sembah dah. Harun kata jangan. Bukan Tuhan ni. Dak ning Tuhan dak ni. Musa pergi cari Tuhan dak Tuhan dak sini ni. Ah, kelik mari Musa. Musa klik main tengok lah. Murih ke Harun dia. Pegai janggut kocok. Palu kocok. Natan tak boleh harap sungguh. Haa. Itu nak ayat tu. Nabi Musa murih ke Nabi Harun. Nak ayat tu. Dia dua beradik dua tu. Haa. Tu kat ada kisah dia nak ayat tu. Haa. Situ tempat Nabi Musa tu. Lari ke Fir'aun tu. Kerana Musa nak ayat tu. Mek dia beranak lagi. Wah. Mek dia tu beranak. Anak lagi gua Nabi Musa. Karena tu laki dia tu duk jaga Firaun. Ayahnya Nabi Musa duk jaga Firaun tu dalam kota tu. Tapi dia lagi klik main tidur dengan bini dia ni. Perut besar Nabi Musa. Perut besar. Dalam hal duk tahu perut besar tu lah. Tok nujung Firaun kata nak lahir seorang-orang jatah, budak jatah. Budak ninlah akan patiwat kerajaanmu. Budak ninlah akan guling kerajaanmu, hei Firaun. Takut selalu dia. Bila tok nujung dia kata gitu. Lalu tu dia hantar askar-askar dia naik ke kapu. Siapa dia beraru beranak anak merah-merah nak jatah, cocoh dengan pedang. Mati, bunuh maka. Tika tumik Nabi Musa ni perut besar ke Musa. Nak duduk rumah takut askar Fir'aun mai tengok lah. Perut boya ni je lah lah siap lah. Bercerah masuk. Gi bukit. Wak bekalai pergi bukit. Bol paksa klik. Takut temungan demo. Takut demo ceng kau kerja air Fir'aun. Bol esok gi pula. Lama-lama sapa 9 bulan. Nak beranak rumah takut demo tahu. Lalu itulah beranak belah gua. Tu Nabi Musa tu. Tu Nabi Musa je sejarah dia. Belah-belah saja orang jadi Nabi Rasul ni. Ha, tu. Beranak belah gua tu. Beranak sore-sore diri mek Nabi Musa. Tubik Musa merah-merah nak kata. Bedang. Nak buat klik tak berani takut temungan demo. Bedang, siung. Wipek, kenyai wipek, pek. Tak lemkah. Tak kahang lapik-lapik tak masuk tak. Tinggal klik dah. Bobo nampak jalan dah. Gelap dah. Hunggak bobo klik dah. Hunggak klik dah. Bawa jalan. Tak musuh lagi gua. Klik malam tak nak tidur dah. Duk ingat lah. Habislah anakku siap lah malam ni. Tadi belah sawah dah. Nah, duk lagi gua. Bo pagi esok. Moyak tu. Malam tu bekas-bekas siap dah. Malam tu tu. Bo pagi tu bobo nampak jalan lagi dah nyok gitu. Gi apa nak gua masuk tengok masuk. Lah segar oleh. Ambil siung. Wipek. Duk mengagah. Siapa gelak. Bo gelak lepas asal klik pula tinggal tawakal Allah. Tu royak tu mek Nabi Musa. Duk lagu tulah. Pak orang ni ialah mak nak besar. Anak burung boleh sebulan tak apa agak upai sendirilah.
Nah, anak orang okay, lambat. Dia ulai kelik, tak ekat dia pun. Nua kelik di rumah, takut dia menapa. Dia tak ada apa dah. Dia perut kepeh dah, dia beranak dah. Tapi anak ni, nua kelik. Lalu dia mikir buat aku mana. Haa, aku nak beranyuk dah. Ikut dia lah, aku nak beranyuk sungai. Pada Fir'aun bunuh, baik aku bunuh sendiri anakku. Pada Fir'aun bunuh, kuat kelik kapung, nampak dia askar Fir'aun, dia bunuh anakku. Ha tu. Pada Fir'aun bunuh, baik aku bunuh. Lalu tu lah, dia buat pususan, buat kotak. Buat sonduk, buat kotak. Buat kotak, molek. Dia terik pun, dia galau-galau molek. So, dia buka air tak, dia terata musuh tu, tak gelap. Baru duduk setengah, baru duduk lek, itulah air. Dia pergi tepi sungai ni mesti tu. Bukan bahari ni. Kau sungguh. Ah, nama kata bahari tu. Ah, di sungai ni mesti tu. Ah, tu. Gi tepi tu lah. Gi tepi sungai tu gak. Ya ada belakolah pun sayap pun gapo pun peru pun gapo tu. Dia pun wipek siap kenyir dah. Wipek tak sedah. Bedong. Dia siung. Dia tak lah tu, dia siap lah dah. Dia tudung molek. Dia pun duduk tepi sungai tu, tepi. Tolak seru sikit. Tolak wipah luar sikit. Takut lekat dia rebor. Tolak seru tu. Dia pun lalu paling klik nyok. Tak sedih tengok dah. Anak ya tu. Mek dia beranyuk musuh. Tu bukan musuh kunyit. Musuh Nabi Mesir tu. Ha. Tanyak seru juga. Paling belakang tengok nyok. Nyok kelih dah. Tak usah tengok anak dia. Dengan air mata, dengan kapur lagi. Anak saya. Anak kelih dah. Tawakal ala Allah. Tu nak ajak tu. Ha tu. Kelih dah. Kotak ni. Kena. Bawa air pasir, jolok, naik kuala gelong. Naik kuala gelong ke atas. Bawa air surut turun mulut kuala. Bawa air pasir pula naik ke atas ni pula. Bawa air surut pula turun pula. Takdir Allah Ta'ala, kerja Allah Ta'ala Maha Kuasa. Kotak tu pergi lekat di kalai Fir'aun. Lekat di kalai Fir'aun. Cuba tengok. Benda yang Fir'aun takut, dialah perut nak jatuh. Tu Nabi Musa nak jatuh. Lekat di kalah. Bama lek bining dia Asiyah tak diturun. Nak buat apa tak tahulah. Turun di kalah nak mandi ke, nak beli makan ke, tak tahulah. Tengok kotak duk nyuk. Ya air duk tadi angin dah. Duk kucuh dah angin dia, kenapa duk lolek. Nak ambil dengan tangan tak siapa. Ha, ambil kayu ke air. Cuih. Kau mari. Sapa masuk pergi. Kotak itu. Kotak ke apa duduk lekat ni? Ambil buka tu, buka pak. Lah, budak. Lah, comelnya lah. Ya Asiyah ni tak ada anak. Dia tak ada anak dengan Fir'aun. Dia tak lihat anak. Dia tak pernah setubuh dengan Fir'aun. Tuhan jaga dia. Setiap kali dia nak setubuh, setiap kali Fir'aun nak setubuh dengan dia, Tuhan menjadikan seorang jin nak ni tu serupa dengan Asiyah dah. Dia bergomong dua tu, bobak. Tak boleh, bukan dengan Asiyah dah. Tak pernah, sampai tak boleh anak. Dia nak lah ke anak lah. Bertemu pak, tengah wika, ambil lalu dah kepong dah. Naik nyok, Fir'aun duduk lah kotor. Asiyah pun nyok, be'au. Budak be'au, Allah, adik yatim pun be'au. Fir'aun tu takut dengan dah. Apa Asiyah? Oh, budak jauh meh kita pera be'au ni. Hak nidah ni. Hak tak nujuk ni, oh ya hak nidah ni. Nak jatuh kajuk air kita ni. Allah, be'au sayalah be'au. Allah, be'au. Jangan bunuh ni baik. Kita pegang lah. Alah, nak pegang ni. Hei, bunuh. Kok ni dah ni? Alah, baik. Awak caya lah. Budak cara ni nak guling kajian kita. Alah, kita rembah pun apa. Pakcik hidung pun apa. Allah, baik. Awak tak ada gamuk. Caya pula dah pun. Boh, siapa kena? Pira awak nak bunuh mata. Sehingga Asiyah saat itu ambil dua bekah. Dalam riwayat kata, ambil dua bekah. Ambil dua mukung. Buh buat buah tamasa, buh buat buah pisau. Nak wui Fir'aun saat ni tu teh, nak wui yakin. Tu, nak wui boleh pera tu, Musa tu.
Ha tengok beau, tengok beau. Kalau budak ni cidik yang ambil sama siap beau ni. Beau dah takut ni. Budak halus cidik mano? Allah nak guling kajak air kita takutnya itu. Ah, asiah ni tu. Tak terhibur je, tak terhibur. Musa dia gede-gede. Budak halus. Merah-merah lagi. Dia gede-gede. Allah tak dekat dengan baru api. Ni semakut baru api, ni wah tamah. Ah Musa yang reti dah Allah tangih ke wah tamah. Allah tangih ke wah tamah. Jibril mari khik, tolak ikut baru api. Allah berada. Ha, asyik pergi tangih. Tengok baik, tengok. Budak dia tengok merah-merah, dia gerai. Baik, dia tak tahu apa. Kalau dia putih dah, baik, tengok. Dia nama wah tamah. Alah, perah benih asyik. Ha ni nak ayat tu, bini dengan tu lelaki ni, dan bini pandai kardu, ngapuh tu lelaki. Tidak? Ha, dan bini pandai kardu, ngapuh tu lelaki. Ha tengok, sebekan-bekan Fir'aun tengok kena asyik kardu ustaz. Perah, ha perah, tengok weh, panjang lah ceritanya. Perah, nak boleh kau besar tu. Besar. Ha ni Nabi Musa duduk lah kota raja. Anak akak raja. Anak akak Fir'aun. No, ya tu. Allahu Akbar. Tengok tu. Siapa besar. Kau yang halus juga. Weh. Asli kata Allah. Be'an. Hei. Pegang kan tengok anak ni. Hmm. Ha. Kipa. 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 Musa mah halus-halus lagi. Nak buah dia. Ya. Fir'aun ni janggut. Ya panjang. Panjang. Sorak-sorak ni. Ya cucuk. Oh jelah. Oh jelas ya cucuk so-so. Dia main angin kerong-kering. Janggut sepapa buncit. Bukan lebak buat rak tu dah. Jadi jari. Janggut geram. Panggil sekat pusat lebih. Ha, pas Musa dia budak dah. Gatung di bawah gelatuk. Otok. Ha, tu dalam riwayat tadi tu. Sakit sampai lah otok. Kata di Fir'aun. Oh, ni dah ni. Ni aku nak bunuh ni dah ni. Ni Asia ni. Tengok dia rakur dah. Ha dia rakur dah dengan budak ni rakur dah. Asyik kata Allah baik Allah. Budak ya buah. Tembu janggut banyak. Ha senyap lagi boleh duduk tu. Ha boleh duduk. Lama kau besar. Jadi wairum. Bo wairum besar tu kau weh. Jalan ke kampung. Musun jalan ke kampung. Jalan ke kampung kena. Ya orang kampung duk nafsu dengan Firaun belaka. Kata dia Tuhan. Raja lagi pula Tuhan. Kok kampung mana dia tu? Musa pergi kok kampung yak ni. Hei, tak sedap Tuhan dengan Firaun tu. Orang berak ketuk busuk bagi tonik lah. Ah, gi duk oyak kampung. Lama-lama siapa berita tu lah weh. Siapa berita tu? Orang main royak dalam kota raja ni. Kata anak akakmu hei Fir'aun duk royak pakai kapung. Kata mu bukan Tuhan ni, mu bukan ni. Mu manusia biasa bukan Tuhan tu. Begini ni. Ah, marah selalu. Itulah Nabi Fir'aun panggil tu, panggil Musa tu. Besarlah. Besarlah wairum lah. Fir'aun panggil Musa, lagi. Musa pun mengadaklah. Apa tuan raja? Apa tuanku? Lalu Musa tanya tu, Fir'aun tanya, sungguh hai muda oyak orang kapung kata aku ni bukan Tuhan. Mu kata aku ni orang biasa. Ha ni bukan Tuhan kali ni. Duduk dia. Musa duduk dia. Ha siaklah Musa kata siaklah. Fir'aun kata menatan ni. Mu kata menatan lalu lari lalu dah. Lari tu baik kau pergi dapur. Kau pergi dapur lah kotor tu ada kau dapur. Kau orang duk masak. Tubik pintu belakang. Itu dalam riwayat tu. Tubik ke pintu belakang. Tubik belakang ni apa? Temu dengan puak masak. Duk masak orang nak makan lah kotor raja tu lah. Ramah. Temu. Fir'aun kata ni. Pergi. Oh, demo tu pun duk masak. Nak pergi lah. Haa, nak pergi Musa. Musa lari kau tu. Kain selas punggau. Enggak lah. Pakai baju gitu-gitu. Tak ada kata jangok dok. Ha tu. Bos nak pergi Musa belah lagi dah. Menatan-natan ni. Pum. Sutih dah. Kena menumbuk nak pergi tu. Main rebah dah. Tak. Mapuh kakung. Mapuh mati. Kena menumbuk Nabi Musa. Ha, Musa lopak kerak kakung ke perak dah. Jalan lagi, hunggar lagi. Tak rok, hunggar. Jalan pula.
lari. Boh dapat letih dah hunga pula, hunga pula. Takutlah Muhammad aku don. Takut Firaun Muhammad askar dia aku don. Lari lari. Siapa di Kanaan? Siapa di Palestin? Tu masuklah kampung dalam Palestin. Satu kampung. Dek cokoh di padang pasir. Ha, dek cokoh tu abang panggil kalau Zuhur gak gelecah matahari dalam. Halo, halo, halo. Panah lembut dah. Cokoh. Dek cokoh itu. Oh, tak ada kamu sekarang lah. Kain selar, baju selar, cekak. Duduk tempat apa? Tempat nampak rumah dah. Pak orang duduk makan air kambing. Duduk cekak. Tak tahu pergi ke mana dia, siap lah. Malam nak tidur mana, tak tahulah. Duduk setah nampak budak dino dua beradik. Nyok, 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 nyok lagi, dua beradik. Ah, malam tak sebut juga nampak. Nih. Tu, mari nyok, nyok. Mari siapa pak dia ni? Musa tanya, "Mek, mari mana?" Kata dia budak tu, "Mari nak pergi makan air kambing buat cik." Oh, Musa budak dia. Budak tu budak dia. Lama-lama Musa tanya, "Apa lama eh? Ha gena tak pergi ke air kambing?" Musa tanya, "Gena tak pergi ke air kambing?" "Oh, nanti dia mau mari ramai dulu buat cik." "Ha gena? Tu telaga tu tu ya tudung dengan batu, ambo tak gerak dua beradik." Nanti orang mari mama pakai tuwe tudung juga, pakai cebok pakai kambing lah. Oh, mana telaga? Tudak tu. Oh, Musa kita tengok. Telaga. Musa pun lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Bop. Allah, orang akak 30 orang dia sore. Batu, tudung telaga pakai cebai 30 orang letak tu. Dia akik sore aja. Ha ni dia mahu gagah Ali, gagah Musa. Ha ni. Ha, gagah sungguh Musa. Padahal menumbuk sutil lebih ada buah kau lagi. Nah tu. Sore dia ya. Budak tu sinar mata. Weh, pocik ni lah. Lah. Pelik je sore. Dia yo nak ati tuai kambing mari amar, kau nak akik lah nak makan kambing. Yang mari awal. Dia pun buka dah. Dia ambil kambing dia sekawal mari. Mari tegak cebok, minum, cebok, minum, cebok, minum, cebok, minum. Sudah siap lagi kambing dia tak tempat dia dah. Klik lah. Klik awal lah dia. Tak sempurna nak hari lah. Klik lagi, ayah dia tanya. Gena, mek. Tak boleh makan air kambing ke? Tak boleh senang kambing ke? Siap dah ayah. Hei, gena awal hari ni. Siapa dia tu? Nabi Syuaib. Nabi Syuaib. Anak Nabi Syuaib dua beradik, tino. Ha tu. Anak kata kena, "Ayah, hari ni awal sikit. Kan ada pak cik mana tahu duk situ dia akik. Ya akik sore dia tu tu." Ha. Ah. Syuaib kata, "Ah, orang ni bukan biasa ni." Gini mek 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 mek. Mek gitu ruk dia sari. Kata ayah nak kenal, ajak dia mari juga. Gilah. Dua orang ni tak segi lah. Kakak kata, "Mugi ha, aku malas nak pergi dah." Adik kata, "Mugi kak gi ha. Kak gi ha." Dia kata, "Mugi ha. Duk duk pakat tak segi, nak gitu kok." Adik kok gi. Kakak tak gi dah. Gi siapa dia duk tengok Musa nak cakap, sore dia ke. Lagu buka, lagu buka dah. Gi siapa dia nak anak nak besok kan. Pakcik. Ayah suruh gi di rumah, dia nak kenal. Ha, Musa pun bangun. Bangun, tengok-tengok. Jalan, lep belakang. Jauh-jauh. Jalan, jalan, jalan. Siapa kapung? Pak kapung masuklah rumah. Masuklah rumah tu lah. Baru Nabi Syuaib tanya. "Mari mana ni?" Ha, dia tahu. "Amba mari Mesir lagi." "Oh, mari ada kerja ke apa?" "Dah, amba lari ke Fir'aun." "Oh." "Hageno." "Oh, Fir'aun kata ya raja, ya Tuhan." Ambo kata, "Dak kali." "Pas ya murih kat ambo, ambo lari. Ambo duduk dalam, ambo anak akak dia duduk dalam kota." Oh, Syuaib dia tahu tu. Orang ni orang bawa akidah. Orang ni orang bawa akidah. Orang bukan biasa ni. Ha, Syuaib pun tanya. "Nama apa?" "Demo ada panggil So-So." Kalau kita lari lagu tu lah. Dia buat panggil So-So. "Nama Musa ke?" "Bining dah."
Tidak lagi. Nabi Syuaib tanya, makan belakang lah. Jadi duyuf lah, jadi dif. Tanya, so tak ada nak bini ke? No, kalau ada. Nabi Syuaib tahu lah. Kalau ada nak bini. Lepas tu, duit ada ke? Tak ada. Pas nak bini ke no? Tahu. Nah, Syuaib kata gini lah. Kalau nak bini, pilih anak ambo dua adik tu nak mana? Ha, Nabi Syuaib tawa. Ha, pilih anak ambo tu dua adik tu nak mana? Ha, nak kakak ke nak adik? Kata di apa Musa? Hak gi hak gitu ambo tu ha. Ha, boleh ke adik? Boleh ke adik kat segi? Boleh ke adik? Ha, Syuaib kata apa duit-duit? Tahu ah. Syuaib kata gini lah so. So pergi kambing lah deh. Pakai lucu dah pergi kambing belanja. Ha, itulah Nabi Syuaib wig tukar tu. Tukar Nabi Syuaib tu. Ha, tu. Suka Nabi Syuaib tu. Hak Nabi Syuaib bui ke Nabi Musa tu. Untuk pergi kambing. Kambing Nabi Musa pergi tu hak Nabi Syuaib. Hak anak Nabi Syuaib nak pergi makan kambing tu dah. Kambing tu dah pergi tu. Nak pergi lucu duit belanja. Beretah. Beretah, beretah, beretah. Habis tu kita dah tak ada, yang tak ada, yang tak pergi lembu lah. Nak kan anak bawa pergi lembu ni. Berapa? 2 tahun lebih. Ha, boleh anak lembu beranak 3 ekor. Boleh lah, lebih lah. Ha, boleh dah 1 lebih dah tu. Hanya nikah. Nikah situ lah. Duk lah. Ha, tukar tu, tukar panjang. Ya, kayu panjang. Kayu tu buat untuk pepoh. Buat untuk pepoh dengan kayu. Buat pepoh daun kayu tinggi-tinggi. Hak kambing tak boleh makan tu. Pepoh pro, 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 pro. Tu yang berat dia. Kambing nak makan daun kayu dia. Baru dia pepoh tu kok. Ada. Tukar tu bukan tukar untuk orang tukar supaya awak tak beli tu dah. Tukar Nabi Musa ni panjang. Panjang kayu seputung panjang tu. Dia buat pepoh daun kayu untuk makan kambing. Kita tengok daun kayu tinggi ke kambing tak lebih akan dah. Kita buat bau pro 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 tu nak berah. Kami panggil. Makan dah. Makan daun kayu tu. Tu tukar tu. Ha, tukar tu dia buat belah lauk tu. Buat belah lauk tu dah. Ha, tu buat belah lauk, buat belah lauk. Dia duduk pera kami tu. Pera, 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 pera. Kau jauh, kau jauh, kau jauh, kau jauh. Nabi Musa. Sapar kat anung sana itu. Dia duduk dakwah dah boleh. Jangan percaya kau Musa. Jangan percaya kau Fir'aun. Apa nama ni? Fir'aun ni orang biasa pun kita. Bukan tu. Ha? Makan berok tidur kita busuk pun kita. Ya. Ha, Tuhan kau mana? Lama-lama siapa berita tu kata Musa ni duduk berdakwah. Habis dah kepada pasir ni. Masuk ugamu Musa dah. Fir'aun hatta kaki mari nak sihir. Nak mengalahkan Musa. Nak buat ke mana? Fir'aun penyianya nak buat gena. Nak buat orang tak percaya ke Musa. Nah, tika tu tengah duduk dang sihir. Masa Nabi Musa ni duduk dang sihir. Jadi sihir-sihir hok dang-dang tu hok raja berlaku. Hok Fir'aun berlaku. Ha tu. Hak Firaun berlaku. Pastu Firaun kata kena, dah kita sihir di Allah Musa ke tak percaya dahlah. Jadi tawalah. Ha tu asal nak pergi ke Firaun. Hatta kaki mari. Royak ke Musa, Musa mu nak badu dak dengan Firaun. Badu sihir. Musa tak boleh nak badu dah. Boleh, boleh dak apa boleh. Letak hari. Letak hari letak gapo orang nak tengoklah. Orang kapur nak tengok benar lah. Tak hari. Hari lagi nak sihir tengok orang. Pohon bola dah. Pohon tengok bola. Bola penuh. Tengok. Haa. Fir'aun dia buat weci tinggi. Weci tinggi lah. Fir'aun duduk cokoh tengok. Orang lain duduk bawah laku. Musa tukar dia cokeng. Cik Musa tu. Tukar dia cokeng. Tukar. Kau. Yak selabi tu ya. Pakai kain yak selabi. Musa tamadak ya. Fir'aun suruh 3 orang setiap sihir dia. Ambil jerak hak pita dah. Muat 3 ekor utuh. Mari siapa tengah pada senam dia tu. Tau bau. Bau. 3 tambung.
Tiga tambung apa panggil jerak hak orang pita dah. Supaya jerak buka kokok kok laut eh. Besar-besar betis, tuan gelap betis tu. Ruat tambah kapal tu. Ha, tahu bau-bau dah. Fir'aun tanya, "Musa, pia nak mula dulu?" Musa kata, "Lah demo dulu." Ha. Fir'aun suruh tukar sihir dia. Ha, mula. Tukar sihir turun masuk dapilah. Bobek-bobek. Ah, dia siup-siup japi keliling-keliling. Jerak tu nampak sepak ular. Kohitai. Tak nampak. Ya. Dia bakal sorok. Sorok. Oh, tak pucuk tengok. Nampak sepak ular tu. Duk belik. Ya jerak duk. Jerak apa? Jerak duk tinih. Tinih dia. Nampak siang dah. Nah tu. Orang tengok. Ya. Bos siap lah kodoh. Fir'aun kata, "Gena Musa lawe ke tak? Heh, Musa lawe ke tak?" Tuhan wahyu perut Musa dah. Musa turun. Tau kan tukak capok. Alki asok. Haa tu. Capok kan tukak hadut tangimu tu Musa. Musa turun kita kari. Dogo dia ke. Rembah bum. Rembah tau bau nu ulan. Orang nak nunggu lagi, tahu bau tepi ular. Tepi ular ada nampak lagi tu. Musa lagi bertahu, bung. Bawa rapat, bau, bung. Besar tiye. Sekor. Song. Keliling, song. Keliling. Ular Fir'aun, song. Orang nak, yo. Oh, sorak tahu lah. Badu. Badu sehe, yo. Duk sung. Akik pala sung. Perang makan seka. Terlah. Perang makan seka. Sung. Perang seka. Lama-lama habis. Habis ular Fir'aun. Fir'aun matul pun jahil. Sekejap lah. Habis. Habis itulah ular Fir'aun. Ular Musa ni. Akik pala. Kita panggil cengah lah. Sung. Fir'aun pun oh, tem, tujung beci dia, ambil udok, kelik dah. Kelik lari sampai kotor dia. Kelik dah ngiling, ish. Oh, bunuh paling sungguh. Dia kata ke Allah, dia Allah kita. Sya'ala, orang kau tambah berimeh. Orang kau tambah berimeh kepada Nabi Musa. Oh, marah. Marah itulah dia royak kepada kaum dia. Kata dia nak bunuh, gena-gena nak bunuh Nabi Musa. Itulah musuh bakal lari lah. Lari sepengar rohia baru ni dah. Lari sepengar rohia baru ni dah. Hok galah mek, galah mek. Hok galah sati, galah sati. Apa ni? Hok lembu, pipi lembu. Hok kereta tolok. Ya, berderu. Lari habis. Kau Nabi Musa lari habis. Lari habis. Pah budak kecil, pah mana hok tua, gapa nama hok tarok. Kutik botok lah kereta tolok, belah-belah. Hok galah ni. Sepengar rohia baru ni dah. Sapa dah. Sapa tepi patah di Mesir tu. Laut merah tu. Allahu Akbar. Itulah kaum Musa tak kena. Hei Musa. Munda bawa kami nak pergi mana ni? Hei Musa. Munda bawa pergi mana kami ni? Hei Musa. Lek belakang kita seteru Musa. Duh Fir'aun yang kebuk lagi dengan ngakar. Berkuda tu. Beribu-ribu. Puluh-puluh ribu tu. Mari tu. Musa munda bawa pergi mana Musa? Lek belakang kita seteru. Lek apa kita laut. Hei Musa. Kau dia tak ime dia tak jejak lagi. Musa pun duduk dia dengar di telinga dah. Hei Musa, mu tu ni laut. Mu katok kan dengan tukak mu tu laut. Lalu Musa turun tak kuda turun terus kat peti. Fau lalu dah. Nah, katok sebutir je. Berak. Luahlah. Musa kata derah. Derah. Muka dia berak di belakang. Lalu tolok. Dah. Masuk dah. Buka kau. Pecah laut. Tak ada air. Lik. Pun beledak dah. Kalau tak gaduh mana kembung tak nak payah mana. Gak. Tu no ayat tu. Gi siapa apa 80 pon. Hok laut dah halal 80 lupa pada halal. Tinggi. Lebih ada pocoknya lagi. Lebih pada pocoknya lagi. Dok lek. Gi. Kata dalam ayat tu bulu kuda sorak tak basah.
Tu no ayat tu. Air no ayat luah. Gidah kerup kerup gidah. Luah derah, derah, derah gidah. Gi masuk bawah sampai tengah, sampai tengah laut. Fuak Firaun baru sampai patah. Bawah sampai patah fuak Firaun tengok. Weh, sanin kenapa ya hitam tu wata. Fuak yo sedak lah kata menteri nak gi mana laut dak dapat bunuh. Apa tengok tak ada. Ih, tengok. Tengok kok tak patah. Oh, tengok. Kau tak apa kaki kuda. Kaki kuda, kaki lembu, kaki orang banyaklah patah. Itah-itah mana? Oh. Nampak loronglah. Nampak lorong. Bo nampak lorong sat ni tu. Pindah kata ni. Turun, turun. Turun dah kerum, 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 turun dah. Ha, tentera Firaun turun dah. Kerum, kerum, turun dah. Kuda ni turun, turun. Turun jalan tu. Gi bo sapa tengah, puak musuh sapa atas tebing lek sana patah dah. Patah lek sana lah. Jeberai dah. Naik tah wata belaka dah. Tuhan pun perlu klong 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 klong. Katuk lek. Katuk lek bo molek Firaun dengan tentera dia duk tengah laut molek-molek. Go. Katuk habis. Kiye habis kuda-kuda gapo Firaun habis ngapo pedah-pedah melicin berapa ribu orang mati. Tu Firaun mati tergelar laut hamba Nabi Musa. Ha tu nak ayat di Mesir ni, di Mesir bukan bahari dak ni. Ha semua tengok dalam Quran tu ada ayat. Ha ayat Quran dak cerita so-so ayat tu tu Nabi Musa. Tu Nabi kita, Nabi kita semayah situ. Lepas dia terjar dak kerup perup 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 jumpa gapo pula? Gambar yang kenenya Nabi kita jumpanya. Ha, gambar yang kena Nabi kita jumpa. Ha, segulungi manusia duk makan daging mentah. Tubik Mesir tu nak hadap Palestin dah. Tubik Mesir dah. Nak tubik nak hadap Palestin dah. Tengok satu kepulan manusia saat ini.